لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون Yang dirahmati Allah Tuan Pengerusi Majlis, Tuan Pengerusi Surau, Barisan Ahli Jawatan Kuasa, Ashabul Fadilah, para Asatizah, Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jal. Alhamdulillah kita merafa'kan setinggi-tinggi rasa syukur kita kepada Allah Azza wa Jal, kerana dalam ruang yang berada di antara Maghrib nak ke Isya ini, kita masih lagi diberikan kesempatan oleh Allah untuk kita berada di dalam satu daripada taman-taman syurga Allah Azza wa Jal. Dan kita akan berbicara berkaitan dengan persoalan mahar yang ditentukan oleh syarak. Tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila diutuskan oleh Allah Azza wa Jal, antara lain daripada matlamat untuk membasmi segala bentuk kesyirikan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah diutuskan oleh Allah Azza wa Jal bagi menegakkan syariat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Tujuan pensyariatan ini berlaku sebagai asas yang kita kena tahu, bila ada sahaja syariat maka qasdu syari' li maslahatil ibad. Sesuatu pensyariatan itu bukan dikira balik kepada Allah, tetapi dia balik kepada makhluk Allah Azza wa Jal. Yang kita perlukan syariat ini bagi merangka kehidupan untuk mendapatkan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak kira kehidup di dunia ni, orang kafir pun hidup di dunia. Macam mana kita nak bezakan kita dengan orang kafir? Maka Allah membezakan pada diri seorang yang beriman kepada Allah dengan diletakkan ujian yang dinamakan sebagai pensyariatan. Sebab dunia ini, kalau kita tengok kepada perbincangan di kalangan para ulama, mereka menyebutkan bahawasanya dunia ini sebagai darul ibtila wal imtihan. Dunia ini adalah satu tempat untuk kita mendapatkan cubaan dan dugaan daripada Allah. Tujuan apa Allah Ta'ala meletakkan ujian di dunia ini kepada seluruh umat manusia? Sebab Allah ingin melihat sejauh mana benarnya iman kita kepada Allah Jalla wa'ala. Maka apabila kita melihat datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia membawa bersama dengan dia adalah syariat. Dan syariat ini adalah berbentuk wahyu daripada Allah Azza wa Jal yang bukan direka oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kata Allah, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Semua yang datang daripada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan berteraskan nafsu yang ada pada diri Nabi. Ikut suka dia nak cakap apa tak. Nabi Allah Taala wahyukan kepada dia, maka barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan perkara tersebut kepada kita. Sebab itu kalau kita tengok dalam perbincangan di kalangan para ulama tentang perbezaan di antara Nabi dan Rasul, dulu kita belajar di sekolah dalam buku teks pendidikan Islam tingkatan berapa? Tingkatan 3 kalau tak silap lah, saya pun tak ingat. Dalam tu dia ada bezakan Nabi dengan Rasul. Dia kata apa? Nabi ni adalah manusia yang diberikan oleh Allah wahyu, tapi dia tak wajib sebarkan kepada orang. Maka Rasul ini pula diberikan oleh Allah wahyu kepada dia, maka dia wajib untuk menyebarkan
wahyu tersebut kepada umat dia. Maka yang ni mendapat kritikan yang banyak oleh para ulama, antaranya Ibn Qudamah Al-Maqdisi mengkritik kenyataan ini. Sebab bagi dia, dia kata kalaulah Nabi dia dapat wahyu, dia tak sebarkan kepada orang, dah berlawanan dengan sifat wajib bagi Nabi dan Rasul. Apa antara sifat wajib bagi Nabi dan Rasul? Antaranya tabligh. Tabligh ni maksud dia apa? Dia kena sampai. Dia tak boleh ada nilai menyimpan ataupun menyembunyikan sesuatu kebenaran. Maka sebab itulah datang ulama-ulama yang mutaakhirin, mereka membincangkan semula perbezaan di antara Nabi dan Rasul ini. Maka Nabi dan Rasul ni mereka kata bahawasanya tidak adalah jurang yang terlalu besar dan hebat di kalangan mereka, melainkan dibezakan sedikit aja. Apa dia? Nabi ataupun Rasul ini diberikan kepada mereka adalah wahyu. Itu dalam juzuk yang sama. Nabi pun dapat wahyu, Rasul pun dapat wahyu. Dan dua-dua kena sebarkan kepada siapa yang mereka jumpa lah, tak kira lah umat mereka ke siapa yang mereka jumpa, mereka kena sebarkan kebenaran. Maka yang membezakan mereka sedikit aja di antara Nabi dan Rasul, apa dia perbezaan dia? Iaitulah Nabi dia tidak mendapatkan syariat yang baru seperti mana seorang Rasul. Rasul ni dia dapat syariat yang baru. Sebab itu apabila kita tengok balik Nabi Muhammad, dia bangun kepada umat akhir zaman. Sebab dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawasanya wa kana an-nabiyyu sebelum daripada aku ni nabi-nabi yub'atsu ila qaumihi khassah. Nabi-nabi sebelum daripada aku dibangunkan untuk umat dia secara khusus untuk umat dia. Wa bu'ithu ilan nasi ammah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun aku, wa bu'ithu, aku dibangunkan oleh Allah azza wa jal ilan nasi ammah, secara keseluruhan manusia. Maka Nabi Muhammad itu adalah nabi yang terakhir. Tidak ada lagi dah nabi selepas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maka dalam masalah ini, kalau kata kita tengok balik, Nabi sendiri membuat perakuan, antaranya dalam surah Asy-Syu'ara dalam juzuk yang ke-19, Allah Azza wa Jal berfirman di dalam Al-Quran bagaimana kisah umat-umat terdahulu yang diceritakan secara jalan ikhtisar, didatangkan secara jalan ringkasan. Dalam surah dalam Asy-Syu'ara itu, dia sebab dalam Quran ni dia ada dua nama surah yang dekat-dekat, antaranya Asy-Syu'ara dengan Asy-Syura. Syura juzuk 25, Asy-Syu'ara juzuk 19. Maka dalam juzuk 19 tu Allah Taala ceritakan tentang umat-umat terdahulu. Nabi Allah Nuh bangun untuk umat dia. Nabi Allah Hud alaihi salam bangun kepada kaum 'Ad. Nabi Allah Saleh bangun kepada kaum Thamud. Kita baca dalam Al-Quran ni, kita mendapatkan satu cerita yang amat-amat benar. Tapi masalahnya mutaakhir ni orang tak suka baca Quran. Yang dia sibuk nak sebarkan benda-benda yang tak sepatutnya dia sibuk, yang dia sebarkan kepada orang. Contoh Khamis malam Jumaat kan, saya cukup pantang benda tu. Dia orang hantar dalam grup. Mana punya gambar perempuan, mana saya pun tak tahulah. Masalahnya grup yang grup-grup agama pun buat kerja tu juga. Nama grup tu Titian Sirat Al-Mustaqim, nama grup tu. Nama grup ni kadang-kadang saya tengok pun takut. Ini dah memang betul-betul ingat ke syurga neraka je ni. Tapi yang duduk dalam tu lidah tak macam mana lidah seorang manusia yang beriman kepada Allah. Makian ni berada pada lidah dia. Cacian ni menjadi zikir harian dia. Ada manusia lagu tu. Mari pada hari Khamis malam Jumaat disebarkan gambar seorang perempuan yang kita pun tak tahu, memang perempuan tu pun tak pernah cakap macam tu, yang dia orang letakkan satu caption. Abang-abang jangan lupa malam ni Khamis malam Jumaat. Walaupun saya tahu benda tu sebagai satu benda olok-olok ni, benda main-main, tapi tuan-tuan kena ingat, daripada olokan itulah akan terhasilnya satu hukum.
Sebab kita ni semua ni tertakluk dengan hukum syarak. Saya dan tuan-tuan, bila? Apabila kita menjadi seorang mukallaf. Ciri mukallaf apa dia? Ha? Mukallaf. Dia berakal dan dia mesti kena baligh. Nah. Dia mesti kena berakal dan dia baligh lalu sampai wahyu kepada dia. Sebab ada orang yang dia berakal dan juga baligh tapi tak sampai wahyu kepada dia. Antaranya siapa dia? Kelompok yang dinamakan sebagai Ahlul Fatrah, orang yang hidup dalam zaman yang tidak ada Nabi. Seperti mana dalam sebelum daripada bangunnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang wafat, orang yang meninggal dunia sebelum daripada dibangunkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab masa Nabi lahir pun dia masih lagi manusia biasa. Kan? Ha, ni orang banyak marah dengan almarhum Datuk Menteri Besar Kelantan, Tuan Guru ni Abdul Aziz Nikmat, ketika mana menafsirkan ayat apa? Qul innama ana basyarum mithlukum. Allah Taala bagi tahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kau pergi bagi tahu dengan mereka semua bahawasanya diri kau wahai Muhammad sama dengan manusia yang lain. Nabi ni dia mula berbeza dengan kita bila? Apabila dia dilantik oleh Allah Azza wa Jal menjadi seorang rasul. Maka pada waktu itulah daripada sudut darjat dah tak sama, mimpi Nabi dah berubah. Kita mimpi main-main je. Tapi mimpi Nabi dianggap sebagai satu perkara yang pasti akan berlaku. Mimpi Nabi adalah satu perkara yang benar dan bukan benda olokkan. Sebab dia telah pun berubah daripada seorang manusia yang dilantik oleh Allah Azza wa Jal. Tapi yang ayat Quran tu nak cerita apa dia? Daripada sudut keinsanan, Nabi sama dengan manusia biasa. Nabi kena makan, Nabi kena minum, Nabi kena ada pernikahan dan seumpamanya. Sebab Nabi manusia, dia bukan malaikat. Tu tuan-tuan kena faham. Jangan tuan-tuan ni kadang-kadang dia terlalu melampau sangat sampai dia kata sebenarnya darah Nabi ni pun dia bukan sama dengan darah kita. Dia darah dia kuning. Yang saya tahu darah yang lain daripada orang ni darah siapa? Mahsuri. Mahsuri je darah putih. Leukemia. Mana ada orang syuhada yang syahid di medan Uhud pun darah dia warna apa? Merah. Tak ada riwayat yang sahih sebut tentang masalah darah mereka bila mati itu berubah jadi warna lain. Tiba-tiba yang berjuang di medan Uhud, di medan Badar, darahnya warna merah, mari di Langkawi pula darah putih. Benda dongeng bolehlah cerita, tapi kalau kata sabit dengan agama ni tak boleh. Sebab tu apabila kita tengok balik Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia datang dibangunkan oleh Allah Azza wa Jal untuk umat secara keseluruhannya. Tak ada dah Nabi selepas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kata Nabi, wa bu'ithtu ilan nasi 'ammah. Aku dibangunkan untuk umat akhir zaman keseluruhannya. Tak ada dah. Barangkali nanti tuan-tuan tengok-tengok keluar pula Nabi baru, tak ada. Walaupun di Selangor ni sangat-sangat famous dengan Nabi baru ni. Kan? Nabi Kaha. 2000 apa? 2005 kot. Nabi Rasul Kaha ni kan? Kaha ni kalau kata tuan-tuan belajar dalam bahasa orang utara, dia sebut kahak. Kahak ni apa? Ha, ganas buah. Dia bukan kata ciri bagi seorang Nabi lah. Tiba-tiba ada pengikut kata Nabi Kaha tu. Ada pengikut bukan ramai dan yakin pula pengikut dia. Sebab tu kita kata selepas daripada bangunnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada nabi lain dah. Maka selepas daripada dia menyucikan kita daripada bentuk syirik, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa satu bentuk daripada syariat. Antara syariatnya adalah maha. Tujuan dia maha ni, ulama' membincangkan, para fuqaha mereka bincang tentang masalah maha. Sebab apa orang perempuan kena ataupun layak untuk mendapatkan maha di sisi Islam? Orang lelaki-lelaki tak ada maha ni. Orang perempuan, sebab apa?
Sebab kalau kita lihat Allah telah menjelaskan di dalam Al-Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan engkau wahai Muhammad melainkan memberikan rahmat ke seluruh alam ini. Maksud dia bukan tak alam dunia. Semua bentuk alam. Alam ni apa dia? Kullu ma siwallah. Sesuatu yang selain daripada Allah Azza wa Jal, dia dikenali sebagai alam. Kalau tuan-tuan belajar dalam ilmu tauhid lah. Baik, maka bila kita tengok balik datangnya Nabi Muhammad ni, dia kata, Allah Taala kata dia bawa rahmat. Rahmat tu kepada siapa? Antaranya Al-Imam Ibn Kathir dalam menghuraikan makna rahmat, huraiannya sangat-sangat panjang. Kalau macam tuan-tuan baca dalam surah Al-Kauthar, tentang Al-Kauthar itu pun mereka bincang panjang. Al-Imam Ibn Kathir, Ibn Jarir bincang panjang makna Al-Kauthar. Sampailah mari kepada masalah rahmat itu, rahmat daripada sudut apa? Datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya menyempurnakan hak-hak manusia yang patut ada dalam kehidupan sepanjang dia menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau kita tengok sebelum daripada kedatangan Islam, orang perempuan tidak ada hak di dalam dunia ini. Bahkan orang perempuan kalau kita tengok balik, mereka sampai dilayan dalam keadaan yang begitu buruk sekali. Seperti mana kalau tuan-tuan tengok dalam contohlah dalam masalah harta pusaka, orang perempuan tak ada hak. Datangnya Islam baru orang perempuan ada bahagian daripada harta pusaka yang ditinggalkan oleh si suami, oleh ayah dia, oleh anak dia. Dia layak terima harta pusaka selepas daripada Islam datang. Sebab itu kalau tuan-tuan tengok balik kepada sejarah nuzul, dia dalam Al-Quran dia ada sababun nuzul, sebab kepada penurunan ayat. Antaranya sebab kepada penurunan ayat mawarif, ayat pusaka. Antaranya banyaklah ulama riwayat, tapi antara salah satu riwayat menyebutkan daripada riwayat yang sahih Al-Bukhari dan juga Imam Muslim, menyebutkan bahawasanya ketika mana mati ataupun meninggalnya seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Rabi'. Sa'ad Ar-Rabi' ini dia termasuk di dalam kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dia tumpas di medan Uhud. Dia jadi orang yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala di dalam peperangan Uhud. Maka bila wafat sahaja, bila meninggal sahaja Sa'ad ini tadi, maka harta bagi Sa'ad tu tadi, harta yang ditinggalkan oleh Sa'ad, tak diberikan kepada anak Sa'ad, tak diberikan kepada isteri Sa'ad. Menyebabkan isteri dia berasa, ya Allah, aku ni tidak ada nilai ke di sisi Islam. Sebelum turun ayat lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun al-ayah. Sebelum turun ayat tu, maka peristiwa inilah yang disebutkan dalam hadis. Maka benda ini dibawa sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita kata waktu ada Nabi ini mudah. Apa-apa masalah jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pada hari ini dah tak ada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ada orang kata dengan saya, ustaz beruntung kalau kata siapa yang hidup sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya kata boleh jadi beruntung, boleh jadi tak. Kalau beruntungnya kita hidup sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ikut syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam, oh, kitalah orang yang paling beruntung. Sebab kita dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita hidup sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tak ikut Nabi, kita pergi ikut Abu Lahab. Abu Lahab tu ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu bahawasanya aku adalah rasul yang telah diutuskan oleh Allah Azza wa Jal untuk menyeru kamu ke jalan Allah Azza wa Jal, dialah orang yang mula mencampakkan batu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum daripada tu, waktu Nabi bagi tahu, Nabi test dulu. Nabi kata kamu semua percaya ataupun tidak.
belakang bukit ni ada musuh yang sedang mara ke kita untuk nak musnahkan kita. Semua jawab dengan jawapan yang sama, majarabna alaika kadziban. Kami tahu wahai Muhammad, kamu ni tak pernah berdusta langsung. Tiba-tiba bila Nabi tengok benda ni dia orang terima, maksudnya selepas daripada tu dia orang akan terima. Tak, rupa-rupanya bila sebut tentang masalah Islam mereka tak terima. Sebab tu kalau kata kita hidup zaman siapa pun tak kiralah tuan-tuan, walaupun zaman sekarang kita tidak ada Nabi, tapi kita kena ingat kita masih lagi ada sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masih lagi kita boleh amalkan, yang masih lagi kita boleh ikut dan kita boleh letakkan dalam kehidupan kita. Antaranya kita boleh meletakkan untuk kita memperbanyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yusalluna dia jadi present continuous tense ataupun kita sebut sebagai apa fi'lul mudhari'. Benda yang sedang dan yang akan berterusan berlaku. Allah Taala tak pernah tinggal daripada mengingati kekasih dia yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita kena beruntung, sebab kita walaupun tak sempat jumpa dengan Nabi, tapi tuan-tuan, saya kita masih lagi mendapatkan petunjuk daripada Allah untuk meneruskan dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam kisah Sa'ad ibn Rabi' ini tadi, maka bila kita tengok isteri dia berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mengadu, ya Rasulullah, aku nak bagi tahu kepada kamu, aku ni tak ada hak ke dalam Islam. Harta yang ditinggalkan oleh Sa'ad semua telah diambil. Dalam riwayat hadis dia kata saudara lelaki seibu sebapa kepada Sa'ad itu tadi. Dia tak sebut abang ke adik ke. Maka dia telah ambil ke semua. Bila Nabi SAW mendengar, Nabi kata, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan jawapan dengan kadar segera. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelesaikan masalah ini dengan kadar segera. Maka bila kita tengok balik, Nabi SAW pun tak lama kemudian turunlah ayat kepada dia, lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun. Allah Ta'ala sebutkan tentang nilai orang lelaki pun ada hak dalam bab pusaka ni, orang perempuan pun ada hak. Maka dengan sebab itulah apabila kita tengok balik pada hari ni, tak ada masalah dalam bab harta pusaka ni. Sebab dia nak naikkan darjat orang perempuan yang telah ditindas dalam jahiliah dulu. Sebab orang perempuan tak layak mendapatkan harta pusaka dulu. Maka bila turun ayat, Nabi bagi tahu bahawasanya isteri kepada Sa'ad ibn Rabi' layak mendapatkan 1/8. Pasal apa? Pasal dia ada anak. Orang perempuan ni kalau kata ada anak, otomatik dia dapat 1/8. Anak tu tadi dua orang. Dia dalam mirah ni kalau kata dua orang ataupun lebih, tak kiralah dua orang ke lima orang ke, yang tak ada adik-beradik lelaki, maka dia akan kongsi 2/3 daripada harta tu tadi. Tak kiralah dia dua beradik ke lima beradik ke, kongsilah 2/3 itu tadi. Dan baki dia kata Nabi pada sudut asabahnya dapat kepada kamu. Kepada siapa? Saudara lelaki seibu sebapa kepada Sa'ad itu tadi. Ini menunjukkan keadilan dalam Islam. Ini yang dikatakan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab sebelum ni orang perempuan tak layak dapat harta pusaka. Orang lelaki-lelaki pun bukan semua layak dapat harta pusaka. Antaranya yang layak dapat orang yang lelaki yang turun di dalam peperangan, yang nampak kejantanan dia tu. Kalau dia lelaki tetapi asyik duduk di bahagian dapur je buat ikan belah belakang kan, tak jadi, tak nampak langsung nilai kejantanan tu kan, maka dia tak layak dapat harta pusaka. Datangnya Islam dia buang benda tu,
Dia berikan hak kepada semua yang layak untuk mendapatkan. Maka mahar ini adalah salah satu daripada jalan yang syarak nak mengangkat kedudukan orang perempuan. Sebab itu firman Allah Subhanahu wa taala, wa atun nisaa saduqatihinna nihlah. Allah Subhanahu wa taala suruh kita berikan, wa atuhun, berikan kepada mereka ni tadi. Kepada siapa? Kepada orang-orang perempuan. Apabila kita nak menikahi mereka tu tadi, maka syarak wajibkan kepada kita. Tapi tak wajib sebut dalam akad nikah tu, dia cuma sunat. Dalam akad nikah ni cuma sunat. Tak payah sebut mas kahwin tu pun tak apalah. Sebab sekarang ni pun anak dara punya nama pun, ya Allah. Kan? Dulu punya anak dara okey lah. Cik Mah binti Din. Kan, nama pun pendek-pendek aja. Som binti Man. Nama pendek-pendek. Sekarang ni Nur Puteri Arisha Irdina Maisara Qalisha Irdina Sofia binti Mat. Ayahnya nama tiga perkataan je, tiga huruf je pun. Yang anak ni dekat-dekat tengah tiga lori. Panjangnya nama. Senapah ni memang tak dapat dah. Yang qadi pula asyik-asyik suruh senapah je. Kan? Jadi masalah kepada budak lelaki nak ingat nama dengan nak ingat mas kahwin tu lagi. Maka sunat sebut, tapi wajib bagi syarat sah kepada nikah tu tadi. Sebab tu dalam masalah mahar ni tadi, syarak ditetapkan bahawasanya as-saduqatihinna nihlah. Para ulama mereka membincangkan masalah nihlah itu apa dia. Pemberian dalam juzuk yang patut bagi sisi perempuan dan juga bagi sisi lelaki ni tadi. Sebab tu apabila kita berbicara dalam masalah mahar ni, ulama fiqah bincang, kalaulah si lelaki dia tangguhkan pembayaran mahar. Hari dia akad nikah tu, aku terima nikahnya Fulanah binti Fulan dengan mas kahwinnya RM3,333.33. Dia tak bagi hantaran dah, dia bagi mahar je. Hutang. Dia pun cakap hutang. Bila hutang tu tadi, para ulama fiqah bincang, dia tu tadi nak menjimak isteri dia pada sebelah malam. Di situ berlaku perbincangan di kalangan para ulama. Isteri dia kalau dah setuju dengan si lelaki ni tadi, lelaki tu tadi dah bincang dengan pihak keluarga dan perempuan tu setuju. Bukan pihak keluarga dia setuju, perempuan yang nak dinikahi itu, dia mesti kena setuju. Dia kena kata, saya setuju untuk ditangguhkan pembayaran mahar. Maka bila tiba waktu malam untuk tempoh persetubuhan tu tadi, maka dia tak boleh tahan suami dia daripada ambil nikmat pada diri dia. Tapi, kata para fuqaha, kalaulah seorang perempuan tu tadi dia tak setuju, suami tetap nak tangguh juga, maka dia boleh tahan diri dia daripada dijimak oleh suami dia. Nah, sebab yang ni hak dia ni. Sebab itu apabila kita tengok balik, Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak pernah menetapkan dalam bentuk apa yang dikatakan mahar ni tadi. Sebab ada orang tanya, ustaz, macam di sebelah Malaysia ni banyak kita bagi mahar daripada bentuk duit. Yang tu okey lah. Sebab apa? Sebab duit ni dia boleh guna untuk apa-apa dia nak beli. Sebab kalau tuan-tuan bagi mas, barangkali dia dah tukar mas. Dia tak bagi mas pun, mas dia pun dah banyak dah. So sebab tu kalau kata macam di Indonesia, kalau kata tuan-tuan tengok telenovela dia, semuanya Al-Quran dan seperangkat alat salat, kira dengan telekung dengan apa lah. Katalah dia ni memang orang yang dah memang salak dah. Telekung tu banyak dah di rumah dia. Kahwin bagi lagi benda tu. Makanya sebab tu fiqah kata boleh bincang di antara pihak lelaki dengan pihak perempuan. Maksudnya dia nak apa? Sebab tu kalau kata di Malaysia pada hari ni kita tetapkan supaya diberikan wang ringgit. Tapi kalau kata tak bagi wang ringgit, barangkali nak ganti dengan mesin basuh, sila lah. Tak ada orang buat lagi tak? Kan, mesin basuh ni tak ada orang buat lagi lah. Tuan-tuan cuba buatlah nanti. Kan, bila kita sebut dalam masalah tu, dia bukan mesti fix sesuatu, tak, sama ada mas ke apa ke tak. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Sayyidina Ali kahwin dengan Fatimah,
Sayyidina Ali dia tidak mempunyai harta yang banyak, maka pada waktu tu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada Sayyidina Ali, berikanlah sesuatu kepada Fatimah. Dia kata, aku tak ada apa-apa ya Rasulullah, aku nak bagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, baju besi yang kau selalu turun dalam perang tu mana? Nabi kata, ambil baju besi itu, jadikan mahar kepada si Fatimah tu tadi. Maksudnya jangan kahwin dalam keadaan tidak ada mahar, sebab Islam nak mengangkat kedudukan tu. Ada orang dia tak bagi benda-benda tu semua, dia hafal. Barangkali dia hafal Al-Quran, barangkali dia hafal surah. Ada orang tanya dengan saya, boleh ke tak? Tuan-tuan rasa boleh ke tak? Dia hafal qul huwallahu ahad. Maha dia yang tu lah, qul huwallahu ahad tu pun bahagi dua. Boleh ke tak? Dia kata, saya boleh baca qul huwallahu ahad. Tiba-tiba hari akad nikah tu bila dipasang mic dekat dia, dia boleh setakat qul huwallahu ahad Allahus samad. Dia lupa lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sebab gementar. Tuan-tuan, hari kahwin ni tuan-tuan jangan buat main. Saya yang ustaz pun saya ingat lagi hari saya nikah. Qadi tu malah dia tengok muka saya, dia kata, dia ni kena kahwin. Dia suruh saya baca khutbah nikah sendiri. Mana kita dengan ya Allah, dia boleh buat qadi tu. Saya ingat lagi muka dia sampai sekarang. Nasib baik saya nak kahwin je waktu tu. Kalau tak fikir ke kahwin, saya suruh dia baca juga tuan-tuan. Takut nanti kan dia suruh saya baca, dah saya tak baca, dia tak nak nikahkan sebab dia yang punya lesen tu. Kan dia suruh saya baca khutbah nikah sendiri. Tak pernah ada lagi dalam sejarah. Maka bila kita tengok pada waktu tu, kalau jadi kes yang macam tu, tuan-tuan kena ingat, kadang-kadang dia lupa, tak sah. Dia mesti kena sempurnakan. Sebab budak perempuan tu tahu, kata dia nak bagi mas kahwin tu tadi daripada sudut surah Al-Ikhlas. Dia kena selesaikan Al-Ikhlas itu tadi. Ada orang tanya, macam mana pula kalau kata dia hafal Quran 30 juzuk? 30 juzuk selalunya orang tak suruhlah dia baca 30 juzuk tu satu hari tu. Alamatnya tak kahwin lah pula. Selalunya akan ada ustaz yang dia akan orang panggil tebuk bacaan. Dia baca surah ni, dia suruh sambung ke apa ke, sebagai jalan nak kata dia tu tadi menghafaz daripada juzuk Al-Quran. Itu juga dibolehkan. Baik, maka dengan sebab tu di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata, inna a'zama adh-dhunubi 'indallah rajulun tazawwaja imra'atan. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, ada orang yang dianggap dia tu sendiri sebagai manusia yang melakukan a'zama adh-dhunub, dia buat satu dosa yang terlalu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa dia dosa tu di sisi Allah Subhanahu wa taala? Rajulun tazawwaja imra'atan, seorang lelaki yang menikahi seorang perempuan. Dalam pernikahan tu tadi, masuk ke belum waktu insya-Allah? Tak bunyi lagi eh? Dia bunyi jam tak? Bunyi. Maka falamma qada hajatahu minha talaqaha. Apabila telah sempurna yang kita namakan sebagai hajat pada diri dia. Maksudnya dia dah ambil daripada setiap nikmat pada isteri dia tu tadi, menyebabkan pada waktu tu tiba-tiba dia mentalakkan isteri dia. Lalu dia ambil balik duit mas kahwin tu. Orang kita adalah satu pemberian yang hak dia mutlak kepada seorang perempuan. Sebab tu saya pernah ingatkan, kadang-kadang kita ni dalam kes ni, mak ayah selalunya dia akan ambil duit mas kahwin. Mas kahwin milik mutlak si anak. Sebab tu di Malaysia dia ada satu lagi dinamakan sebagai hantaran. Hantaran tu tak ada dalam Islam. Sebab tu hari ni saya tengok kesian kepada anak-anak muda, kadang-kadang tak kahwin tuan-tuan. Kita tangguh kejap, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Akbar. Kita sambung 5 minit lagi kot. Baik, dalam masalah maha ni yang kita nak kena tahu, satunya dia merupakan satu kewajipan yang berbentuk faridah, benda yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila orang tanya dengan tuan-tuan dalam masalah fardu ni, apa makna fardu? Tuan-tuan kena tahu fardu ni makna dia apa dia? Fardu ni makna dia bukan wajib. Banyak orang bila saya mengajar, saya tanya apa makna fardu, dia orang jawab semua makna dia wajib. Fardu ni makna dia tetap, maksudnya ketetapan maha patut diberikan kepada orang perempuan bukan datang daripada Nabi, dia datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Macam solat fardu, kita sebut kata solat fardu. Sebab apa solat fardu? Sebab dia tetap dah. Nak solat zuhur ni mesti kena masuk waktu. Apa masuk waktu zuhur ni? Dia mesti kena gelincir matahari. Selagi mana tak gelincir matahari, tak wajib solat zuhur. Bahkan kalau tuan-tuan solat, dia jadi tak sah solat tu tadi. Boleh faham? Bila kita sebut kata fardu ni, maksud dia, dia dalam bentuk yang dinamakan sebagai ketetapan. Hukum kepada fardu, baru dia menjadi wajib. Maka hantaran ni dalam Islam tidak pernah wujud lah.
Dia cuma adab yang telah dibuat oleh kebiasaan orang kita lah, orang Malaysia ni. Maka kalau orang tanya, kalau kata tanya pada sisi saya, maka saya kata tidak menjadi masalah selagi mana tidak membebankan. Ini masalahnya pada hak anak dara perempuan tu. Tadi kita berikan mahar dia berapa? Kalau ikut negeri lagi kesian tuan-tuan. Antara yang rendah ni Pahang, Johor, RM22.50 kalau tak silap. Kan? Pulau Pinang dia mahal sikit lah. Perak 101. Dia ada pula beza janda dengan anak dara ni. Kan? Sebab beza hukum tu, janda dengan anak dara ni pun dibezakan oleh syarak. Maka dengan sebab itu, kalau kata kita nak berikan kepada isteri, maka berikan dalam bentuk mahar tu tadi. Dan daripada sudut fiqah, tidak ada ketetapan apa pun yang kata mana lebih aula daripada sudut barang apa kita nak beri tak. Dia kata tanya kepada pihak perempuan. Sebab itu sebagai salah satu daripada jalan untuk menunjukkan ta'abbudi, nilai pengabdian diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Antara hikmah dia kata Dr. Wahbah Al-Zuhaili dalam membicarakan berkaitan dengan makna mahar ni tadi, dia kata sebab dia nak mewujudkan pada diri seorang lelaki tu tadi adanya nilai tanggungjawab terhadap isteri dia. Sebab isteri ni amanah daripada Allah kepada kita. Sebab sebelum ni dia duduk dengan ayah dia, tiba-tiba kita ambil dia, kita kata kita sayang dekat dia, tapi kita tak pernah menunaikan antara nafkah yang wajib pada dia adalah nafkah yang zahir. Ada setengah orang macam tu, dia berkira dengan kawan-kawan ni, dia beri macam-macam, dia beli, tak tahulah tuan-tuan, macam-macam dia beli. Kalau keluar makan ni shell out dengan kawan-kawan, segala kari landak, gulai, semua dia beli. Tapi kalau kata dengan isteri ni, sakit pun klinik dia tak bawa, asyik-asyik koyok. Tahu koyok. Dah macam pos laju dah isteri dia tu, daripada hujung kepala sampai ke hujung kaki penuh dengan koyok je pun. Sakit kepala koyok, sakit cirit koyok, sakit lutut, semua koyok belaka. Orang macam ni dia akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jal. Sebab dia melabur pada benda yang tak betul. Sebab tu di sisi syarak diberikan kepada kita satu ketetapan yang dinamakan sebagai mahar untuk mengangkat kedudukan orang perempuan. Siru ala barakatillah, cukup dulu setakat tu. Yang penting dia tuan-tuan kita kena faham. Satunya dalam Islam bila Allah Taala mensyariatkan sesuatu bukan perkara yang sia-sia. Ha? Saya ada satu soalan saya nak jawab berkaitan dengan masalah yang baru-baru ni timbul lah, masalah apa? Dobby laundry yang self-service tu. Dia ada orang tanya tentang masalah tu, Cina pengguna, India pengguna kan? Macam mana tu? India tumpah arak dekat seluar dia. Cina makan bak kutih, tahu bak kutih? Sup herba babi tu lah. Makan-makan tumpah dekat baju ni. Dia masuk dalam mesin basuh yang sama kita masukkan baju-baju kita. Kena sama tak baju kita? Babi ni. Jawapan dia tak kena lah. Sebab kita belajar dia ada najis aini dengan najis hukumi. Sebab ada setengah ni sekarang ni dia duk kira nak samak je semua benda. Seronok sungguh dengan samak ni. Dia sebenarnya dia bukan samak, dia sertu. Orang kita salah meletakkan term pada dia. Samak ni pada kulit binatang. Ha? So dalam masalah tu tak perlu kepada samak lah. Macam kes tahun lepas yang Tesco Pelentong ada anjing masuk dalam troli tu kan, ada ni Cina mana entah dia masuk ke anjing dalam troli dia, maka viral. Tesco pergi jumpa dengan orang surau pula dia jumpa dengan orang yang tak belajar ni. Maka apa dia buat, orang surau pun kata kena sama tu pula, pergi dekat troli tu asyik-asyik tengok mana satu troli yang masuk anjing ni. Ini tak payahlah buat benda skubidu-bidu ni. Agama ni dia ada dia punya dalil dia. Sebab tu kalau kata sesuatu yang tak jelas tak perlu. Maka dalam masalah mesin basuh pun tak perlu kita sama. Kecuali tuan-tuan pergi dekat mesin basuh yang banyak tu, babi ada dalam tu. Itu lainlah masalah dia. Ni sekarang ni tak ada pun babi kat situ. Kan? Wallahu taala a'la wa a'la bis-shawab. Mudah-mudahan Allah Taala memberikan petunjuk kepada kita.
untuk terus kita beriman kepada Allah, menambahkan ilmu dan kefahaman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azhim sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Allahumma arinal haqqa وارزقنا الطباعة وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته